Kalau dah tak ada dimansuhkan, macam mana dengan nasib pengusaha-pengusaha bengkel macam aku ni? Ada berapa orang, ada berapa ramai pengusaha bengkel yang akan kehilangan job. Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa tekan butang loceng untuk notification. Aduh, hari ni pagi-pagi hujan. Lepas hujan lebat ni, sekarang ni tengah gerimis. Minggu ini kita dikejutkan dengan satu tajuk artikel daripada Free Malaysian Today yang mengatakan ada seorang pakar ni, dia kata nak hapuskan motosikal KAPCAI dekat Malaysia ni secara beransur-ansur. Aduh, tak silap aku nama pakar tu adalah Wan Agil, Wan Hassan tak silap. So dia kata hasil kajian dia katakan dalam 2 tahun Malaysia mengalami kerugian sebanyak 18 bilion tak silap, disebabkan kematian penunggang motosikal ni. Dan motosikal ni dikatakan sebagai ibarat senjata pembunuh. Aduh, aku pun tak tahu hasil kajian dia ni daripada mana, macam mana dia ambil kira benda ni. Banyak lagi benda yang boleh diusulkan, kata pakar pengangkutan. Dia kata dia pakar pengangkutan, banyak lagi benda boleh diambil kira. Kenapa penunggang motosikal ni meninggal? Disebabkan apa? Banyak disebabkan kemalangan yang bukan salah motosikal sendiri. Contohnya keadaan jalan. Keadaan jalan pun tak diambil kira. Macam lori pun banyak yang tak ikut spek. Baru-baru ni aku ada tengok yang video JPJ kena kejar dengan geng-geng tycoon yang jaga lori ni. Sampai 3 biji 4x4 kejar kereta JPJ tu. Ini apa cerita? Banyak benda lagi yang boleh diambil kira untuk dibuat kajian. Kita sedia maklum lah, dekat dalam Selangor saja, aku petik dalam Selangor saja ada berapa banyak pengusaha bengkel. Aku ni salah seorang daripada pengusaha bengkel. So kalau katakan motosikal KAPCAI ni dah tak ada yang aku pakai sekarang ni, kalau dah tak ada dimansuhkan, macam mana dengan nasib pengusaha-pengusaha bengkel macam aku ni? Ada berapa orang, ada berapa ramai pengusaha bengkel yang akan kehilangan job. Dah tak ada job nak buat. Dia nak katakan nak tukarkan motosikal ni kepada 250cc ke atas. Sebab dia kata motosikal bawah 250cc ni kebanyakan dia sampai budak-budak sekolah pun boleh bawa. Kena pula tengok dekat tangga gaji. Baru-baru ni pun kita ada tengok yang dikeluarkan tentang tangga gaji di seluruh Malaysia ni. Dia tunjukkan, okay, kalau kau duduk Selangor, tangga gaji kau berapa, kau dekat mana, B40 ke, M40 ke, ataupun T20. Aku rasa banyak gila orang yang memang bawa B40, memang below 40%. Apa kejadah ini bangang je ni apa? Dia buat kajian sembrono macam ni. Aku tak tahulah. Dia kata nak gantikan dengan motosikal elektrik. Motosikal elektrik ni, kalau nak ikutkan dia punya laju dia lebih kurang, tak silap aku, dalam 40 km sejam. Kau bayangkan macam aku ni sekarang ni, daripada Rawang kerja dekat Bangi, aku nak pakai motosikal elektrik. Sekarang ni pun aku tengah cruising dalam berapa, 90-100 km sejam. Bila aku nak sampai, pukul berapa aku nak keluar dari rumah? Apa kebangangnya? Aduh, panas betul lah benda ni. Banyak lagi benda yang boleh buat kajian. Aku tidak mengiyakan kes merempit ni tau, macam merempit. Aku pun dulu merempit juga. Benda tu memang gejala yang tak sihat. Tapi berapa persen yang merempit ni berbanding dengan yang hari-hari pergi kerja ni bawa biasa macam aku ni? Aku rasa tak ada lah. Aduh, ini macam mana lah buat kajian ni. Ini saya silap ada projek lain je ni. Sudahlah menteri-menteri yang backup menteri ni tak habis-habis lagi. Yang susah sekarang ni rakyat tau. Sekarang ni pun tengah sibuk dengan nak pilihan raya. Aduh, aku pun tak faham lah. Banyak lagi yang boleh dikaji sebelum tunding jari dekat motosikal ni. Aku nampak benda ni banyak kali dah. Setiap kali ada kes-kes, dia nak divertkan isu ni, dia
cakap cerita pasal motosikal. Macam hari tu tengah kecoh yang pasal kes pasal exhaust tu kan. Kecoh gila. Beria-ria tahan budak-budak motor ni macamlah penjenayah. Kes apa orang kata polis tu pun tak selesai lagi. Banyak lagi kes yang melibatkan benda ni besar lagi daripada kes motosikal. Motosikal ni kecil je kesalahan. Kalau nak ikutkan kesalahan pun, benda ni kesalahan orang kata salah dunia je. Salah apa law yang dicipta oleh manusia tau. Kau ambil rasuah tu, salah yang memang salah akhirat tu pun masih terlepas lagi. Aku pun tak faham lah. Dunia ni dah memang akhir zaman. Sebab itulah Tuhan diciptakan syurga dan neraka ni. Supaya orang macam ni dicampakkan je lah ke neraka. Okey lah. Aku tengok kat depan tu pun dah gelap gila dah. Dari aku nak berhenti nak pakai baju hujan. Alright, so sampai sini sajalah video untuk kali ni. Apa pendapat korang? Korang boleh komen dekat bawah. Nanti aku bacalah satu-satu. Okey. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen, apa kejadah semua kat bawah tu. Dan kita jumpa lagi di video akan datang. Okey, Assalamualaikum.